Ya, ini kita masuk bab faktor. Faktor kan tadi ya? Faktor dan gandaan. Kita masuk faktor. So, apa itu faktor? Faktor adalah nomor bulat yang boleh membahagi nomor itu dengan tepat. Apa maksud tepat? Kalau kita bagi nomor itu, kita dapat nomor bulat juga. Kita tidak dapat nomor perpuluhan. Contohnya, coba bagi nomor. Nomor apa? Coba bagi satu nomor. 12. Bagi dengan 1. Dapat 12. Yang namanya dibagi dengan tepat. So, 1 ini adalah faktor. Oke, 12 bagi berapa lagi? 2. Dapat berapa? 6. So, 2 ini adalah faktor. 12 bagi berapa lagi? 13. 12 bagi 3. Dapat 4. So, 3 ini adalah faktor. 12 bagi berapa lagi? 4. Dapat 3. So, 4 ini adalah faktor. Apa lagi? Bagi 6. Dapat 2. So, 2. Dapat balik sudah. Kalau 12 bagi 5? Dapat berapa? Dapat perpuluhan kan? Dapat perpuluhan, so itu bukan faktor. So kita sebut ini 1, 2, 3, dan 4 ini adalah faktor bagi 12. Sedang ya waktunya habis ya faktor. Iya. Coba latihan faktor. Belum lagi, Pak. Oke, ini contoh dia. Tentukan sama ada 12 ialah faktor bagi 36 ataupun bukan. Cuma kita buat 12 bagi 36. 36 bagi 12. Sebab dia mau tentukan sama ada 12 itu adalah faktor bagi 36. So, maksudnya 36 itu yang kita bahagi. 36 bahagi 12 dapat 3. So, jawaban dia iya, faktor. Begitu kayak iya. Begitu kayak iya. Iya, kalau iya. Kalau iya. Mana ada iya? Iya kan? Iya, faktor. Iya. 12 ialah faktor bagi 36. Iya, 12 ialah faktor bagi. Nah, itu nextnya. 12 ialah faktor bagi 36. Oke. 9 ialah faktor bagi 30 atau bukan? Bukan. So, 30 bagi 9 dapat perpuluhan kan? Perpuluhan. So, bukan faktor. Panjang. Ini. Berlaku. Sebenarnya kan semua faktor bagi 18. Oke, ini kalau dia minta semua faktor, kamu buat begini. 18 bahagi 1. Bisa dengan 1. 1 ini adalah faktor bagi semua nomor. 18 bagi 1 dapat 18. 18 bahagi 2 dapat 9. 18 bahagi 3 berapa 3? 6. Iya. 18 bahagi 6 dapat 3. kalau 4 dapat kira kan 4. Kalau 4 dapat 20. dapat. Oke, kamu buat begini. Kalau kamu jumpa begini, kamu berhenti sudah. Dia pakai sambung. Oh, kalau dia Kalau jumpa cross begini, ataupun kamu jumpa nomor yang sama macam contohnya macam 12 tadi. jam 12 tadi. Contohnya macam mana? Contohnya 25 bahagi
5. Dapat 5. 5. Okey, begini pun kamu berintis ya. Oh. Salah satu nih, sama ada dia begini cross ataupun begini. Kamu berhenti. Kamu tidak perlu bahagi saja lepas tu. Lepas tu kita ambil yang ini semua ni. Coba ada 1, 2, 3, 6, 9, 18. So semua faktor dia adalah ini. Faktor bagi 18 adalah 1, 2, 3, 6, 9 dan 18. Boleh faham? Itu kalau kita mau cari, kalau dia minta senaraikan semua faktor bagi apa-apa nombor. Oke, kamu bagi dia 1 sampai bila mau bagi sampai kamu jumpa begini ataupun kamu jumpa begini. Yang ini. Boleh faham? Jangan nanti kamu latihan bersusah, kalau latihan bersusah. Bagi suatu nomor boleh diungkapkan dalam bentuk pemfaktoran perdana dengan keadaan nomor itu ditulis sebagai hasil darab faktor perdananya. Misalnya 18 sama dengan 2 darab 3 darab 3. Pemfaktoran perdana suatu nomor boleh dilakukan dengan pembagian berulang dengan nomor perdana atau menggunakan kaidah pokok faktor. Oke, apa itu? Siapa tahu apa itu nomor perdana? Pernah sebelum ini? Nah, ya, nomor yang hanya boleh dibagi dengan satu ataupun dan dirinya sendiri. Betul-betul. Bisa. Kenapa satu bukan nomor perdana? Satu boleh bagi dengan satu kan? Boleh bagi dengan satu ya kan? Iya. Kenapa dia bukan nomor perdana? Minimum 1. Seminimum satu. Kenapa dia bukan nomor perdana? Dulu satu itu nomor perdana. Lepas itu dong update balik. Kenapa dong update balik? Dorang buat satu taklifan yang baru lagi. Apa itu nomor perdana? Nomor perdana adalah, kita cerita pasal nomor perdana dulu. Nomor perdana. Okay, nomor perdana. Kita taklifan dia nomor yang hanya boleh dibagi dengan satu dan dirinya sendiri. Itu siapa dirinya kan? Nomor perdana. Okay, so dia start dengan 2, 3, 5, 7 dan seterusnya. Kenapa satu tidak terlibat? Sebelum dia terlibat, tapi dong update balik, dong buat definisi baru untuk nomor perdana. Apa definisi dia? Nomor perdana adalah nomor yang menghasilkan nomor-nomor yang lain. Ataupun dalam bahasa Inggrisnya adalah apa bahasa Inggrisnya? Bahasa Melayu salah. Menghasilkan nomor-nomor yang lain. Dan nomor-nomor yang lain tidak boleh menghasilkan diri dia. Oke, contoh kan? Oke, nomor kita kan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dan seterusnya. Ini nomor perdana kan? 2, mana lagi? 3, 5, yang 4 ni 5, 7, 9. Oh, kan? Itu nomor perdana. 9 tidak nomor perdana. Okey, ini adalah nomor. Ini namanya, ini kalau English dipanggil composite number. Nomor ini atau apa? Okey, so nomor perdana ini adalah nomor yang menghasilkan nomor-nomor yang lain. Maksudnya 4, 6, 8, 9, 10 dan nomor-nomor yang bukan perdana lain dihasilkan oleh
nomor-nomor perdana. Contoh, macam mana kita menghasilkan 4 nih? 2 darab 2. 2 darab 2. 1 darab Lepas itu 6. Macam mana dapat kita hasilkan 6? 3 darab 3. 3 darab 3. 3 darab 2. 3 darab 2. Nomor perdana 2 darab 3. 2 darab 3. Dapat 6. Macam mana kita hasilkan 8? 4 darab 2. 2 darab 4. 4 nomor perdana bukan? 4 darab 2 dapat berapa? Dapat 8. 4 nomor perdana kan bukan? Iya. 4 nomor perdana. 4 nomor perdana bukan kan? 4 bukan nomor perdana sebab 4 dihasilkan oleh Oh iya. 2 darab 2. Jangan menghasilkan 8. Cara kita menghasilkan 8. 2 darab 4. 2 darab 4. Dia mesti semua nomor dia mesti nomor perdana. Ini nomor perdana, nomor perdana, nomor perdana, nomor perdana. Ini nomor perdana, nomor perdana. Cara menghasilkan 8. Dia mesti darab dengan nomor perdana juga. Coba menghasilkan 8. 2 darab 2 darab Oh, 2. boleh bagi. Oh. Boleh, kenapa tak boleh? Sama dengan 8. 9 3 darab 3. 3 darab 3. Dapat 9. So, itu nomor perdana. Nomor perdana dia menghasilkan nombor-nombor lain dan nombor-nombor lain tidak dapat menghasilkan nomor-nombor perdana. Maksud menghasilkan ini maksudnya dihasilkan itu melalui darab. Kalau bahasa Melayunya product of prime number. Produk ini kalau bahasa Inggris produk maksudnya yang dikasih darab. Okay, so nomor-nomor yang lainnya dihasilkan daripada nomor-nomor perdana melalui pendaraban. So, 1 dia terkeluar sebab 1 tidak boleh menghasilkan apa-apa nombor. Dia tetap nomor yang salah. Iya. Kalau di 1 darab 2 dapat 2 juga, 1 darab 3 dapat 3. 1 darab 5 dapat 5. Dia tidak menghasilkan apa-apa nombor yang lain. So dia keluar daripada nomor perdana, prime numbers. Itu satu bidang dalam matematik, nama dia teori number, teori nombor, number theory. Oke, so ngomong sekarang nomor perdana. Oke, contohkan sama ada nomor yang berikut ialah faktor perdana bagi 84 atau bukan. Oke, nomor 2 ini perdana kah bukan? Ya. Perdana kan? Oke, so 84 bahagi 2 42. 42. Oke, so adakah 2 faktor perdana atau bukan? Ini soalan dah. Tentukan sama ada nomor yang berikut. Nomor 2 ini faktor perdana bagi 84 atau bukan? Ya. Iya. Iya. Oke, 3. 84 bagi 3. Dapatkah? 84 bagi 3. Berapa? 28. 28. 28? Tidak, tidak. Iya, 28. Nah, so, jawaban dia? Iya. Ya. Oke, 5. 84 bagi 5. Tidak. Oke, dapat sini apa? Perpuluhan. Berapa? Perpuluhan berapa? Nah, tengok apa dia pakai. Kau satu siap kalkulator kamu? Hah? Satu siap kalkulator kamu? Tengok. Dia pegang Rubik's, dia pegang dulu. Simpan. Berapa? 84 bagi 5 berapa? Tengok. Berapa? 16 serta 8. 16 16 perpuluhan 8. Ya. 16 perpuluhan 8. Isu perpuluhan bukan faktor.
Okey? Ada soalan sebelum? Sudah? Okey, kita terus. Senaraikan semua faktor perdana bagi 72. So 72 bagi berapa? 9. Mula dari awal dulu. 72 bagi 1. Satu perdana ke bukan? 72 bagi 2. Kenapa start dengan 2? Sebab nomor perdana tu start daripada 2. Dia minta faktor perdana kan? Ya. Okay, so 72 bagi 2. 36. Berapa? 36. 36. Eh. 36. 72 bagi 3 dapat berapa? 24. 24. 72 bagi 72 bagi 6. bagi 6. 6. 6? Ya. 6 perdana ke bukan? Bukan. Bukan. Hmm? Iya. Gini. Belum. Belum lagi tu, ada lagi tu. 72 bagi 3. 5 dah dapat kan? 72 bagi 36. 72 bagi 36. 36. 36 sudah. Iya, 72 bagi 36. Dapat 2. Iya. Sebelum tu? Kosong. 72 bagi 5 tak dapat. 72 bagi 7 Tak dapat. bagi lepas 7 apa? 8. 8 bukan dapat. 11 Tak dapat. lepas 11 13. Oh. Tak dapat. Lepas 13 15. 15 dah boleh. So 15 kita beli bagi 15 bagi 17. 5. Oh ya, 17. Okey, lepas 17 18. Sabar. 72 bagi 17. Tak dapat. Dah dapat. Lepas 17 19. 19. Tak dapat. Dah dapat. Lepas 19 apa? 21. Okey, 21 tadi 21. Tak dapat. Dah dapat. Lepas 21 23. 23. Saya 23. Tak dapat. Dah dapat. Lepas 23 27. 24. 24 bukan nombor perdana kan 24. 29. 29 kah? Belum bagi apa? Kan 27. 23 kan? 23 sekarang 23 kan? 24 bukan, 25 pun bukan, 26 bukan, 27 bukan. 27 ya, 27 ya. Kan 9 taruh. Tapi nak dapat bagi. Hah? 70 dah bagi 27 nak dapat. Tak dapat. Nak dapat kan? Okey, lepas 27 29. Dah dapat. Berapa lagi? 31. Dah dapat. Berapa ni? 33. 33 bukan. Berapa? 35, 36, 37. Dia dah dapat juga kan? Lagi? 39. Okey, 39. Dah dapat. Yang masih follow kan? Yang masih follow kan? Follow lagi. Okey, lagi? 41. Oh, jauh saya tu. Senaraikan semua faktor perdana bagi 72. Apa jawapan dia di buku? 2 sampai 3. Nah, itu saya lihat maksudnya sampai situ saja. Tiada nombor lain dia ni. So sini sama dengan so faktor dia
Ini sih ya. 2 dengan 3. Kenapa kita tidak ambil yang ini? Sebab itu bukan nomor perdana. Iya, ini semua nih faktornya. Ini 2, 3, 36 dan 24 ini faktor bagi 72. Tapi 36 dan 24 ini bukan faktor perdana. So, kita ambil faktor perdana saja. iya, dia minta faktor perdana saja. So faktor dia 2 dan 3. Jadi Pak, Boleh? begini cari faktor. Terus itu ungkapkan 60 dalam bentuk pemfaktoran perdana. So apa maksudnya nih? Maksudnya kita kena buat darab apa nomor sini? Yang nomor perdana untuk dapat 60. So macam mana kita membuat? Ada 2 cara. Satu kita buat pokok faktor, satu lagi pembahagian berulang. Ini satu pokok faktor. Pokok faktor, satu lagi pembahagian berulang. Oke, pokok faktor, kita belajar pokok faktor dulu lah. 60. Oke, 2. Kenapa dia dengan 2? Sebab dia mau cari faktor perdana. Oke, so 2 kali berapa dapat 60? 2 kali 30. Oke, kalau 2 sudah habis itu, oke, ini lagi kita kasih pecah lagi. 2 kali berapa dapat 30? 2 kali berapa dapat 30? 30 bagi 2. Oke, so ini 1, 2 darab 2. Oke, ini lagi, pecah lagi. Berapa nih? 2 dapatkah? Tidak, so kita pakai 3. 3 kali berapa dapat 15? 3 kali berapa? 3 kali 5. Oke, kalau kamu tahu macam 3 kali berapa? Ini siap kamu 15 bahagi 3 dapat berapa? Dapat 30 bahagi 2 dapat 15. Oke, so ini nomor perdana kan? Nomor perdana. Oke, so 2 kali 2 kali 3 kali 5 sama dengan 60. Oke, itu namanya kaidah pokok faktor. Oke, kalau pembagian berulang, sini 60 start dengan 2. 60 bahagi 2 30. 30 bahagi 2 15. Bagi 2 dapat? Tidak. So kita pergi nomor 3. Ini kita tengok kalau kita punya nomor sini, nomor genap tahu kan? Nomor genap yang kita akan bahagi pun nomor genap juga. Kalau sini nomor ganjil, ini pun akan jadi nomor ganjil. Oke, so 15 bagi 3 5. Oke, bagi berapa lagi sini? Bagi 5. 5 bagi 5 dapat 1. So, pembagian pertanyaannya 2 darab 3 darab 5 sama dengan 60. So, itu 2 cara dia. Untuk macam mana kita mau cari faktor perdana? Boleh pilih lah mana yang
Iya, mana-mana kamu selesa. Buat pokok faktor ataupun buat pembagian berulang. Ada soalan? Kalau yang balang tuh yang kalau sampai macam Yang mana? 15 bagi 3 sudah. Yang ini nih. Iya. 15 bagi 3 kan saya dapat 5. Jadi sebenarnya pun mesti 5 lah. Iya, sampai kita sini dapat 1. Oh. Sampai di bawah ini dapat 1. Kalau dia kalau dia minta lah, kita ungkapkan dalam bentuk pemfaktoran perdana. Selagi kita boleh bagi, kita bagi dia sampai dia nomor 1. Paham? Oke, contoh 6. Oke, faktor sepunya. Apa faktor sepunya? Faktor sepunya ini maksudnya dua nomor itu dia ada faktor yang sama. Contohnya. Ini. Contohnya. Bisa bagi contoh E ya. Sini 36. Okey. 24 bagi 6 dapat 4. 4 kan? Tiga puluh enam bagi 6 6. Okey, so nombor 4 ni nombor 4. Nombor 6 ni dia dapat bahagi 24 dan 36 secara tepat. Maksudnya kita dapat nomor bulat. So 6 ialah faktor sepunya bagi 24 dan 36. Okey, B, try B. Ini perlu banyak kalkulator ya. Ya. Kalau kalkulator ataupun kalau kamu hafal sifir lagi senang. Okey, B. Cuba try semua B. Adakah 4 ialah faktor sepunya bagi 30, 40 dan 60? Try. Landas. Faktor 4 ialah faktor sepunya bagi 60 saja. Apa? Bagi 60 saja. 60 saja. Ya. 40 enggak? 40 enggak? 40 boleh kan? Oh iya, bagi 40 boleh kan? 30? 30 enggak. So, 4 bukan faktor sepunya bagi 30, 40 dan 60. Kimi faham? Tidak faham? Dihar? Faham? Haj? Apa yang kamu tidak paham, Haj? Ini memang sebaik kamu paham nih. Apa yang kamu tidak paham, Haj? Kimi? Mana yang kamu tidak paham, Kimi? Ini Syarif. Apa? Faktor sepunya. Di faktor kamu paham kan faktor? Faktor. Oke, contoh biasanya dikasih keliru ya kan? bagi Kimi ini okey. 24 ni, 6 ni adakah faktor bagi 24? Iya, kenapa iya? Boleh bagi 6 kan? Okey. 36 ni faktor bagi 6 ni faktor bagi 36 kah bukan? Kalau 36 bagi 6 dapat 6 kan? Okey, so maksudnya dua nombor ni kita boleh bahagi dengan 6. So kalau dua-dua ni boleh dibagi dengan 6, maksudnya dia 6 ni adalah faktor sepunya. Maksudnya dia berkongsi faktor yang sama. Faham? Okey, yang B pula dia tambah lagi satu nombor. Kat sini dua nombor sudah kan? Okey, sekarang ni ada 3 nombor sudah.
So sekarang macam mana kita buat? Kita bahagi 30 ni bahagi 4. Dapat berapa? Lihat berapa? Lihat, berapa lihat? 30 bagi 4. Oke itu ya. 15 per 2. So itu ada poin-poin kan kalau itu. So, maksudnya 4 ni bukan faktor bagi 30. Kan? Okey, ini 40. 40 ini adakah faktor bagi 4 atau bukan? 4 ni faktor bagi 40 atau bukan? Ni. 4 ni ada faktor bagi 40 kah bukan? Lihat. 4 ni faktor bagi 40 kah bukan? Haj? Kan dia kalau faktor Faktor. Haj? kan dia faktor tadi ada betul nomor bulat bukan poin faktor. Syarif? Syarif paham Syarif? Okey, Syarif. 60 ni faktor 4 ni faktor bagi 60 kah bukan? Jadi satu. 60? 60. 4 ni faktor bagi 60 kah bukan? Bukan. Kenapa bukan? Alah. Kenapa bukan Syarif? Okey, kita cari faktor 60. Macam mana kita mau cari faktor 60? Okey, yang pertama 60 bahagi cuma 60 bahagi 1 kan? Sama dengan 60. So 1 ni adalah faktor bagi 60. 60 bahagi berapa lagi? Dapat tambah tu. Bagi 2. Dapat 30. So 2 ni adalah faktor bagi 60. Okey, 60 bahagi 3. Dapat berapa? Berapa? 60 dapat 20. Okey, so 3 ni adalah faktor bagi 60. Okey, 60 yul. Apa itu? 60 bahagi 4 dapat 15. So 4 ni faktor bagi 60. Biar paham ya? Apa kisis saya? Iya. Dia nanti dah sebut stok kismis nanti. Stok kismis nanti suruh makan. 10 biji satu hari. Okay, so 4 ni bukan faktor sepunya bagi 30, 40 dan 60. Bukan faktor sepunya. Soalan dia adalah faktor sepunya, kan? Jadi sini kita hanya boleh dapat 40 dan 60. Ini tidak dapat. So 4 tu bukan faktor sepunya bagi 30, 40 dan Kalau ada satu set yang salah jadi kita bukan. iya, kalau satu set bukan faktor dia maksudnya bukan faktor sepunya. Okey. Sepunya itu maksudnya merangkumi semua tu kan. Iya, semua nombor. Dia nak boleh tinggal. Contoh. KC. Okey, tentukan 8 ialah faktor sepunya bagi 16, 32, 48 dan 72. Okey, semua buat di buku, tulis. Semua tengok sebelum habis. Ini last, soalan last. Buat di buku latihan kamu. Masa